Iya. Nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana a'inna 'ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Rabbana inna nas'aluka 'ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifaa'a min kulli da'in wa mutaqabbala. Rabbana rzuqna fahman nabiyina hifzal mursalin. Rabbana idfa' 'anna bala' wal waba' wal mahni wasya'il asqam. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ighfir lana wa li walidina warhamhum kama rabbayana shaghira. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rashada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amin amin walhamdulillahirabbil alamin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bertemu kembali dalam latihan amali kita seperti rehat seminggu. InsyaAllah format kita 30 minit pertama kita akan bincang secara lebih terperinci, khususnya untuk memudahkan peserta-peserta baru ataupun gaduan-gaduan bengkel baki yang baru lah untuk dapat ikuti dengan lebih baik. Dan saya mohon juga kepada yang menonton live ataupun akan menonton video ini di YouTube nanti, sila like dan share video ini supaya YouTube atau FB nanti akan rekomenkan video-video ini kepada orang lain yang punya minat yang sama tentang Al-Quran, insya-Allah. Jadi kita mula pada ayat 25 minggu ini. Ayat ini panjang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minhum man yastami'u ilaika. Ya, kalau baca ilaika lagi. Ilaika. Wa minhum, ini jumlah yang lengkap sini sebab ada tanda maqaf walaupun wasal tu, boleh wasal tapi kita di sini aja. Dan kita ada kata-kata dalam jumlah itu ialah wa masuk dan, wa permulaan, wa istisna, wa dan. Min haraf jar masuk dari atau daripada atau sebahagian. Kalau dia sambung pada orang tu atau satu kumpulan macam mereka kan, dan sebahagian pada mereka. Dan sebahagian pada mereka. Itu. Wa minhum, mereka lah. Dan sebahagian pada mereka man. Dia yang atau siapa yang. Barang siapa yang dia jadi isim mausul sini, man. Yastami'u pada sami'a, yastami'u mendengar, listen, mendengar. Mendengar. Dia sami'a sim min ain, tapi dia tambah sintah. Dia buang sin awal. Ya yastami'u, jadi dia mendengar, listen. Kalau sami'a dengar, ini yastami'u masuk mendengar, listen. Listen dengan dengar lain kan, hear dengan listen. Hear dengar, listen pun dengar dalam bahasa Melayu. Kalau listen mendengarkan lah. Listen ilaika kepada engkau. Jadi itu senang ayat ni. Yastami'u adalah fi'il mudhari'. Jadi dia ada huwa itu yang kembali pada man. Walaupun dari minhum ni sebilangan orang, maksudnya ramai.
kan? Tapi yang ini sebab yang menjadi dhamir kepada perbuatan ila huwa yang kembali pada man. Ilaika kepada engkau. Di ayat ni mudah. Ada soalan tak ayat ni? Yastami'u jadi fi'il fa'il huwa. Kalau ini ilaika ni dipanggil muta'alliqan, yastami'u dia dengar apa ucapan-ucapan Nabi Muhammad SAW. Okey. Terus kita ada wa ja'alna ala qulubihim akinnatan ay yafqahuhu wa fi adanihim waqra. Kita ada waqaf jim gitu. Jadi kita ambil pada awal. Kita ada wadan juga. Wa sama ceritalah. Ja'alna fil madhi, nanya di belakang, ja'alna jadi ja'ala jadi kami telah jadikan ala atas qulubihim bila ada dhamir lekat pada isim, qulubin isim sebab ba berbaris bawah, jadi dia mudhaf ilaih, hati-hati mereka, qulub hati-hati mereka. Qulub ni ada dua makna dalam bahasa Arab. Arab kata qulub tu jantung, heart jantung, tapi qulub ni lebih pada yang ekstrak tu. Hati kita yang ekstrak. Dalam bahasa Melayu pun kita ada hati, jantung lain kan. Orang Arab qulub dengan hati, jantung, tapi mungkin ada hubungan dengan segi saintifik. Tapi ini lebih kepada ekstrak. Ala qulubihim. Jadi qulubi adalah haraf majrur kan, haraf ala qulubihim menjadi mudhaf ilaih, hati-hati mereka. Akinnatan sumbatan ataupun akinnatan blockage, apa tu? Tutupan. Akinnatan. Jadi kalau tengok ni an ini an madhariyah, lepasnya fi'il mudhari. Kalau kita buat sini apa yang kita tengok pada jumlah yang ni. Tengok jumlah yang dulu ni, jumlah yang ni. Sampai sini. Ini fi'il madhi. Dia punya fa'il, pelaku dia nahnu, kami. Okey, jadi kalau tengok akinnatan ni mansub. Mansub, jadi dia adalah maf'ulun bi kepada ja'alna. Okey. Kalau kita tengok apa itu ala qulubihim, ini dipanggil muta'alliqan, yang berkaitan. Jadi dan kami menjadikan tutupan atas hati-hati mereka. Okey. Ataupun kalau setengah ni berkata ni, kalau ada haraf ja ni kita panggil muta'alliqan, senanglah. Yang berkaitan. Nah, kami telah jadikan tutupan atas hati-hati mereka. Okey? Nah, lepas tu ada an yafqahuhu ayyafqahuhu. Awal ni dah harap ini, dan ini boleh jumlah baru. Jadi ayyafqahu ni menjadikan yafqahuhu menjadi objek kedua kepada ja'ala, ataupun menjadi, dan ini kenapa boleh jadi hal lah. Jadi diceritakan kenapa dia jadikan tutupan atas hati mereka, supaya ni supaya yafqahu, mereka tidak memahaminya. Mereka tidak memahaminya. Fakih faham, tapi ini tujuan kenapa ditutup atas hati mereka ialah sebab untuk mereka tidak memahaminya. An yafqahuhu. Okey. Terus ada soalan pada jumlah yang kedua ni. Okay. Yang kata tidak tu tidak faham pasal apa, kalau ayat kau ni supaya dia faham. Yang tidak tu kat mana? Tidaknya hadap dia, logika dia. Jadi dia tutup, Allah tu kata macam takdiban. Ni kenapa Allah tutup?
Ini macam kalau macam katakan kalau dia pukul tu kadang-kadang dia panggil maf'ulun apa ya, takdiban, maf'ul diajili, maf'ul diajili, maf'ul yang untuk kerana sebabkan. Okey, maksudnya kalau jumlah yang lain macam ni, kalau dia pukul pukul apa dalam istilah yadrubu kan, lepas tu dia takdiban, tapi takdiban tu isim. Takdiban tu isim, tapi ini yafqahu ni fi'il tu ada an ni, jadi macam isim ni. Jadi dia macam jadi maf'ulun li ajlilah, maf'ul untuk untuk memberi kesan kepada yang dia lakukan itu. Okay, jadi Allah beri tutup hakikat mereka, tujuannya hanya supaya mereka tidak faham. Itu maksud dia. Okey. Right? Ada soalan lain? Yang memula tak? Maaf. Yang memula tu. Aha. Wa minhum may yastami'u ilaika. Yang minhum tu dia bukankah dia menjadi khabar muqaddam, kemudian man tu yang isim mausuf menjadi mubtada muakhar. Bolehlah kalau gitu kan, itu man yastami'u ilaika. Yastami itu jadi apa, sila mausuf lah. Tak tepat juga gitu kalau tu kata man yastami'u ilaika, ini dah jumlah fi'il dia. Kalau jadi sila mausuf kepada man. sila mausuf pada man yastami'ulah minhum. Yalah, maksud sama juga. Maksud minhum ni jadi man ni wujud pada minhum. Khabar betul. Okey. Wa fi adanihim waqra, wa fi adanihim waqra, wa fi. Okey, kalau ni fi bila kita ada jumlah mula dengan haraf macam ni, okey, dan dia dalam bentuk isim semua tu dalam ni, wa fi adanihim waqra. Jadi dia jumlah ismiyah. Dia jumlah ismiyah. Kalau ni pun boleh buat gitu juga. Man yastami'u ilaika wa minhum. Tapi tak apa tepat pada wa minhum dulu. Kan? Jadi wa fi adanihim waqra. Jadi waqra fi adanihim. Kalau yang ni. Waqra fi adanihim. Jadi waqra ni dalam keadaan mansub. Pun dia jadi maksud pada yafqahu. Maksud dia gini, waqra fi adani. Kalau ni jumlah istilah ni, ya, tapi dia mula dengan haraf ya. Dia mula dengan haraf ya. Jadi yang fi adani menjadi satu fi adani dalam kedua pada kedua dengan waqra ni baca dia tak dengar lah, tak dengar. Jadi kalau sudah ayat itu dia waqra fi adani, waqra fi adani. Okey, kenapa waqra ni mansub? Sebab dia maksud kepada yang tahu, dia kepada anin. Jadi anin ada tujuan kenapa Allah tuntut ada tiga. Pertama, kerana mereka tidak faham. Kedua, telinga mereka tutupan pada telinga mereka. Itu. Jadi mereka tak boleh dengar. Itu maksud dia. Jadi waqra ada yang dilewatkan, dan wafi adanihim ni dia punya khabar yang diawalkan. Kalau kita nak baca dan tutupan pada telinga mereka. Tapi kenapa Allah dulukan fokusnya pada fi adanihim, telinga mereka. Itu yang biasanya dilakukan. Ada soalan? Ustaz. Ada soalan?
Ustaz, saya nak tanya sikit. Ada yang adalah suara latar tu tolong ni. Tolong. Okey. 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 Silakan. Ada soalan? Ada soalan? Ustaz dengar tak? Silakan. Dengar. Saya sebelum ni saya ada dengar apa ni penerangan dalam YouTube lah tentang ayat ni. Dan saya tertarik dengan 3 perkataan yang Ustaz tu terangkan, iaitu yastami'u. Yastami'u ni menggunakan wazan ifta'ala yafta'ilu. Segi balaghahnya Ustaz tu katalah. Dari segi balaghahnya yastami'u ini memberi makna kalau kita tengok terjemahan ni dia hanya bermaksud mendengar kan. Yastami'u dengar. Tapi dari segi balaghahnya yastami'u ini membawa maksud makna dia lebih dalam, iaitu sangat-sangat mendengar. Tak mendengar dan sangat minat untuk mendengar bacaan Al-Quran. Okey, itu dari segi tafsir. Okey, jadi itu dari segi tafsir lah. Maksudnya guna balaghah, kamu dengarlah. Itu waktu macam terjemah. Baguslah tu maksudnya yang dari segi dia punya wazan, maksud ada balaghah di situ, maksud sangat mendengar. Jadi kalau kita tengok terjemahan ni kita tak berapa faham lah, tapi bila kita faham dengan maksud balaghah tu, jadi pemahaman tu lebih mendalam, lebih jelas, lebih luas. Alang saya ni kalau misal kata perkataan lain lah kita jumpa menggunakan wazan ni, ni adakah dari segi balaghahnya sama bermaksud? Sama. Kalau wazannya sama, balaghahnya sama. Sama. Okey. Dia kalau dari balaghahnya wazannya sama, balaghahnya sama. Lepas tu perkataan akinatan pun sama kan? Akinatan. Akinatan isim. Dia bukan bila dia ada syaddah macam akinatan, ada syaddah pada nun tu. Ini pun ada balaghah jugalah. Dia bukan menutup tapi menutup tu berlapis-lapis sehingga hati dia tu tak dapat memahami. Betul. Kalau setengah terjemahan tulis berlapis-lapis. Akinatan. Dia bila satu perkataan tu ada syaddah atau ada mad, maksud panjang kan? Panjang. Masa tu waktu panjang sama ada pada selalu huruf kedua lah, huruf pertama tu jadi isim aktif. Huruf kedua atau huruf ketiga ada tu kan, dia ada mad ataupun syaddah. Dia jadi apa? Jadi macam kazaba dengan kazaba. Kazaba dia bohong. Kalau kazaba dusta. Dusta tu lebih pada sifat banyak, lalu banyak sifat bohong kan, lalu banyak sifat bohong jadi dusta. Itu maksud dia. Sama macam tu. Ya. Okey. Wakron tu Ustaz Wakron tu pun sama, dia punya sama. Macam Quran, wakron pun sama. Wakron ni apa tanda dia yang menunjukkan sangat tu? Okey. Dia bila wakran ni, dia Quran. Quran ada nun belakang. Tapi ini dalam nasab. Wakran kalau dari segi bentuk tak nampak dia punya ni, ada mubalaghah. Dia masdar biasa. Kau terjemahan apa dalam tu? Terjemahan dia penyumbat. Wakran penyumbat je kan? Bukan sumbat-sumbatan. Kalau akinatan ni ada nampak mubalaghah dia, ada syaddah pada nun. Kau ni bacaan dia kan, ni PL. Wakran ni kalau biasa macam Quran kan. Dia ada nun di belakang. Macam Dukran pun ada nun belakang. Dan nun belakang. Dukran tu maksud jantan. Kalau
zakar lelaki kan, tapi zukran setengah ustaz dia lebih terjemah kepada jantan, maksudnya kelakian yang amat nampak sangatlah. Zukran. Kalau Quran pun maksudnya ada mubalaghah, yang amat dibaca Quran. Okey, yang wakar ni daripada segi keluasan tak nampak. Tak nampak dia punya, tak biasa je lah. Dia dalam keadaan mandi. Okey? Okey. Okey, tu dia sambung. Wa iyarau kulla ayatin la yu'minuna biha. La yu'minu biha. Waw dan jika yang rau, okey, yang rau, jadi jika yang rau itu mubarak dalam keadaan maju, dalam keadaan maju tu, dia kalau dia, dan mereka lihat, jadi cagalah, dia jadi cagak dia. Yang rau, dan jika mereka melihat kulla ayatin, segala ayat, segala ayat, semua ayat, kulla ayatin. Dan kadang mudah-mudah kena kulla ayat jadi macam daraf, kulla ayatin, semua ayat itu la yu'minuna biha, la yu'minuna biha, tidak mereka, la yu'minu, tidak mereka mendengar dengannya, tidak mereka beriman dengannya. Kalau tengok yu'minu ni dalam keadaan jazam juga, sedangkan la ni la tidak, bukan la jangan. Tapi ini jadi pada syarat, dia jawab kepada syarat iyarau. Sebab tu yu'minu ni pun dijadam. Asalnya yu'minuna. Jadi terjemahan dia kalau kita baca, dan jika mereka melihat segala ayat pun tidak sekali-sekali mereka akan beriman dengannya. Tidak, pasti mereka tidak akan beriman dengannya. Kalau nescaya mereka tidak akan beriman dengannya. Itu maksud ayat terjemahan dia. Okey? Itu bila ada syarat, dia ada kemudahan yang kena dipasang, jawabnya pun dalam keadaan jawab. Okey? Ada soalan. Jadi yang ini jadi kalau kulla ayatin ini, kulla ayatin dia mengandung dia menjadi makhluk ni kepada jarau lah. Jarau ni ada punya fa'il dia hum. Jarau hum. Ada waw tu. So dia plural jarau. La yu'minuna biha, ini menjadi syarat kepada ayat tu. Tidak pasti mereka tidak beriman dengan. Okey? Terus ni Ustaz nak tanya ni, ayat ni dia bukan ayat fosil kan? Maksudnya apa ni, tanda-tanda tak? Tanda-tanda lah. Ayat ni bukan ayat Quran, tanda. Ayatin. Dia bentuk singular tapi sebab dia kulla masuk semua. Okey. Dia ayat daripada Quran ni, maksud sains tu yang kita baca ni ayat. Tapi dengan ayat tu apa pemahaman pada ayat tu, itu jadi ayat tu, jadi tanda. Seperti mana kita tengok kita memandu kereta kan, kita mandu kereta, kita nampak signboard, lambang H ke, lambang W ke, lambang horn ke kan. Jadi itu kita nampak tanda tu, signboard tu. Tapi apa yang terbentuk dalam otak kita jadi ayat tu. Jadi kalau H, hospital, itu masuk tu. Mestinya ayat ini ada sini. Okey. Hatta idza ja'uka yujadilunaka yaqulul ladzina kafaru inna hadza illa asatirul awwalin. Panjang. Jadi kita buat satu, hatta sehingga idza apabila, sehingga idza apabila ja'uka. Siapa punya mikrofon tu tolong bising belakang. Tolong mute. Okey. Hatta idza ja'uka, hatta sehingga apabila ja'u fil madhi. Ja'u
ja'u fil madi datang, mereka datang kepada engkau. Kam jadi automatik jadi maf'ul daripada ja'u lah. Bila dia jadi objek, dia mutasil, alif pada ja'u ni hilang. Alif alif tu dah hazaf. Dia ja'u ka. Asalnya ada alif lepas waw tu. Dan bila dia mutasil dengan domain, jadi alif tu dihilangkan di ja'u ka. Jadi mereka datang pada engkau. Yujadilunaka jidal jadilu. Jidal maksud argue ataupun apa dalam bahasa Melayu argue, berdebat, membantah debat sebetulnya. Yujadilunaka, mereka berdebat dengan kau. Yujadilu, jadi tujuannya yujadilu menjadi hal pada ja'uka lah. Tujuan mereka datang tu untuk berdebat dengan kau. Yaqulul ladzina kafaru, dan mereka berdebat tu. Jadi yaqulu berkata. Jadi yaqulu berkata fil mudhari' juga, tapi fa'il dia keluar dari alladzina kafaru. Alladzina jadi fa'il dia. Orang-orang yang telah kafir. Orang yang telah kafir berkata. Jadi ayat dia bersambung-sambung, dia punya jumlah dia. Kita ada jumlah fi'il dia pertama ja'uka yujadilu naka yaqulul ladzina kafaru. Jadi ini menjadi hal kepada mereka ja'un. Dan mereka datang, mereka berdebat dengan kau, mereka berkata, orang kafir ni berkata. Orang kafir ni berkata. Jadi yaqulu ni ada punya fa'il alladzina kafaru. Dia alladzina dalam keadaan marfu' lah. Alladzina kafaru, orang-orang kafir berkata. Apa yang mereka kata? Ini makulah dia. In hada ni apa yang dia kata. Jadi dia tak tulis itu, tak ada quotation mark lah. Tapi kita bila kita baca Quran tu kita tahu lingkup bahasa. Jadi kita secara umumnya kita boleh kata ini yang dikatakan oleh orang yang kafir itu. In jika, tapi bila ada illa, in dengan illa dia jadi tidak. Kita belajar kan? In berganding dengan illa dia tidak. In hada, tidaklah ini hanya saja asatirul awalin. Asatir jamak asatir, kisah-kisah, asatir syair. Bukan syair. Asatir kisah-kisah dululah al-awwalin. Asatirul awwalin dalam keadaan asatirul awwalin keadaan mudah bilaihnya. Asatirul al-awwalin. Asatirul tak ada tanwin, al-awwalin dalam keadaan nasab. Majrur awwalin dengan ya nun. Kadang-kadang illa ni bukan kecuali sebab asatir dalam keadaan marfu. Kalau asatira maksudnya asatir dalam keadaan nasab, illa ni terjemah kecuali. Ni lebih pada hanya saja atau but bukan except. Kita belajar tu. Jadi illa asatirul awwalin. Jadi kalau terjemahan dia ialah sehingga kan mereka dah tertutup hati mereka semua, tak beriman dengan apa standar yang diturunkan pada mereka, sehingga apabila mereka datang pada engkau untuk mereka berbantah-bantah dengan engkau, berdebat engkau, mereka berkata orang yang kafir ini, orang telah kafir ini, ini hanyalah kisah dongengan dulu-dulu. Kisah orang dulu, awalin. Okey? Itu. Okey, itu jumlah pertama. Panjang saya buat. Ada soalan? Khusus pada yang barulah. Jumlah ismiyah Ustaz Mana? Faza illa asitirul mu'minina. Jumlah ismiyah lah. Jumlah ismiyah. Dia tak ada isim situ. Maknanya isim isyarah tu sebagai azab sebagai mubtada. Mubtada. Asatir ni jamak taksir lah, jamak taksir asatir. Dia kalau dia punya tu dia punya singular satara harusnya sintara tu akal.
Oh, satira. Satira. Baru dapat satira. Macam kan ada istilah satira kan? Kisah-kisah bohong, kisah-kisahan. Itu buat saya teringat, satira. Kisah dongeng. Sama lah Melayu guna tu satira tu. Satire saya. Ha? Satire bahasa Inggeris dia. Satire. Satire. Satira. Okey, alhamdulillah. Kalau tak ada soalan, kita sambung kepada ayat berikut. Silakan, siapa yang ada? Puan Jaina, silakan Puan Jaina. Puan Nurana apa dia? Bismillahirrahmanirrahim. Wahum yanhauna anhu wa yan'auna an. Wahum dan mereka